Sini, sini, sini. Masuk sini, masuk sini. Oke. Aneh. Sini, sini. Sini, sini, sini. Gimana kan? Mari, kemari, kemari. Nah, kemari. Nah. Benarnya bawa pusing bang kamu segitu. Cuman kurang asem banget. Oke, oke, wah. Oke. Masuk, masuk, masuk. Wow, banyak duit. Di mana tadi ini kan? Advance UAV. Oh, dia no. Ambil, men. Ini nih. Oh, oke. Okay. Mana? Belum. UAV. UAV ada. Aku ada advance UAV. Pakai. Pakai. Friendly advance UAV marking targets. Sana. Found a recon contract. Sini ya enemy ya. Jauh jua. Ni, oh bah, hijau. Saya nak naik bukit dah ni. Sini, sini kan naik bukit.